Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ada orang kata um, Said Sadik Said Abdul Rahman Mula Moroyan. Dalam kala dalam kes di mahkamah yang telah dikenakan terhadap beliau dengan hukuman penjara dan yang paling teruk dengan hukuman uang dan juga sebatan itu paling teruk. Dia adalah ahli parlimen yang menerima hukuman sebat yang belum pernah saya tahu Bahkan masih muda dah kena sebat Ada yang kata kesian Ada juga kata apa boleh buatlah terpaksa hadap perkara itu Sekarang ini masih dalam proses rayuan Tapi yang menariknya Selepas Syed Sadiq Syed Abdul Rahman Keluar daripada menyokong kerajaan Atau daripada barisan kerajaan banyak pula perkara yang beliau nyatakan yang memang pelik-pelik. Dulu tak ada, sekarang ada. Haha. Kali ini Syed Saddiq pula mula mengheret Perdana Menteri ke mahkamah dengan dakwaan batal peruntukan parlimen. Haha. Ha. Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman memohon mahkamah untuk menolak keputusan yang didakwanya daripada Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan kerajaan dalam membatalkan 730,300 ringgit bagi kawasan parlimennya iaitu Muar. Bekas menteri Belia dan Sukan itu serta tiga pemohon lain memfailkan permohonan kebenaran semakan kehakiman di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 23 April lalu. Tiga lagi pemohon ialah pengundi di kawasan Muar. Bekas Presiden Muda itu juga memohon perintah Kartiorari untuk membatalkan keputusan yang didakwanya dibuat dua responden iaitu Perdana Menteri yang tidak dinamakan dan Kerajaan Persekutuan. Untuk membatalkan akses pemohon kepada sistem MyHAS yang menguruskan permohonan peruntukan 2 juta ringgit bagi kawasan Parlimen Muar. Menurut salinan affidavitnya, bekas ketua armada bersatu itu mendakwa kononnya keputusan peruntukan itu dibuat sejurus selepas muda membuat keputusan menarik diri daripada kerajaan perpaduan pada 10 September tahun lepas. Syed Saddiq berkata dia telah bertemu timbalan Perdana Menteri 2 Fadilah Yusuf dua kali sehingga April tahun ini untuk membincang perkara itu namun katanya Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan kerajaan masih gagal menyalurkan peruntukan yang didakwanya itu ke kawasan Muar Menurutnya, lima ahli parlimen pembangkang yang berikrar menyokong Anwar serta Merta mendapat peruntukan penuh ke kawasan mereka Said Saddiq Said Abdul Rahman menyebut Ahli Parlimen Labuan, Suhaili Abdul Rahman Ahli Parlimen Jeli, Zahari Kecik Ahli Parlimen Gua Musang, Muhammad Azizi Muhammad uh, Abdul Naim Ahli Parlimen Kuala Kangsar, Iskandar Zulkarnain Abdul Kalin dan Ahli Parlimen Tanjung Karang, Zulkapri Hanapi Pemohon semakan kehakiman diwakili oleh Firma Guaman Tetuan Lim Wei Jia, Saudara Saudara sekalian, ini memang mengejutkan kita semua. Berani sudah uh, Sen Saddiq Sen Abdul Rahman mengheret Perdana Menteri ke mahkamah. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Keceluparan mulut Sanusi yang melibatkan Sultan Selangor. Sebelum ini mungkin punca Dewan Tempahan dibatalkan. Kecoh di media sosial, di TikTok, di YouTube, di Facebook, di Instagram, di X. Menyatakan tentang perkara ini. Sehingga netizen membalas dengan mengata, mereka kata, sudah lama orang Melayu mengajar tentang kerana mulut badan binasa. Nah, ataupun kerana nilai setitik rosak susu sebelanga. Jadi apa yang berlaku terhadap sanusi pada waktu ini mungkin boleh menjadi teladan pada orang ramai supaya lebih berhati-hati menggunakan mulut, lidah dan kata-kata. Jangan-jangan nanti boleh menyebabkan kesusahan pada masa akan datang. Bahkan lebih daripada itu akan menjerat leher sendiri kata mereka Lebih banyak bercakap lebih banyak kelihatan kebodohannya Kata netizen lebih banyak bercakap lebih dapat memperlihatkan ketidakpintaran seseorang Keceluparan mulut sanusi yang melibatkan Sultan Selangor sebelum ini Mungkin punca Dewan Tempahan dibatalkan dan ramai orang tahu sekarang ini Sanusi masih menghadapi dakwaan tentang uh, yang berkaitan dengan Sultan Selangor iaitu mengikut akta has sultan. Tempahan dewan berkaitan majlis menteri besar Kedah Muhammad Sanusi Maknur dibatalkan mungkin kerana dia mempunyai sensitiviti dengan kerajaan negeri terutamanya melibatkan Sultan Selangor. Sultan Sharifuddin Idris Shah, Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari bagaimanapun menjelaskan, dia tidak terlibat dengan keputusan pembatalan tempahan dewan untuk Majlis Himpunan Anak Kedah di negeri itu seperti didakwa Sanusi. Dewan itu milik anak syarikat kerajaan negeri, menyedari bahawa tokoh seperti Sanusi ini ada sensitiviti dengan kerajaan negeri terutama dengan Sultan Selangor yang masih ada tergantung kesnya katanya pada pemberita pada sidang media di bangunan Wisma Dewan Negeri Selangor hari ini Sanusi berdepuan dua pertuduhan menghasut berhubung isu pelantikan Menteri Besar Selangor dan penubuhan kerajaan perpaduan dalam satu ceramah politik Mahkamah Tinggi Shah Alam menetapkan 22, 23, 26 dan 29 dan 30 Julai ini serta 5, 6, 9, 12 dan 13 Ogos ini untuk perbicaraan tersebut. Mengikut kedua-dua pertuduhan, Sanusi didakwa telah melakukan perbuatan yang mempunyai kecenderungan menghasut dan menyebut perkataan yang mempunyai kecenderungan untuk membangkitkan perasaan tidak setia terhadap mana-mana raja. Dua pertuduhan yang dikenakan ke atas Sanusi adalah mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 kurungan B Akta Hasutan 1948 yang boleh dihukum mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Sama iaitu denda sehingga RM5000 atau penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya. Dalam perkembangan berkaitan, Menteri Besar Selangor menjelaskan semasa urusan tempahan dan pembatalan dewan berlaku, dia berada di Jerman bagi lawatan kerja kerajaan negeri. Pihak terbabit pemilik dewan mungkin mengambil keputusan memulangkan deposit. Saya kena rujuk balik <tuh> sebab Saya tidak tanya kenapa kata beliau. Saya tidak <coughs> sebab saya tidak mendapat kontak daripada sesiapa. Tahu-tahu sudah ditumpah dan tahu-tahu dibatalkan kata beliau. <coughs> Kebetulan masa itu saya tiada di sini di Selangor. Saya ada di Jerman urusan lawatan kerja kata Amiruddin. Sanusi ketika berceramah untuk kempen perikatan nasional di Batang Kali pada 1 Mei lalu mendakwa pembatalan dewan itu kerana poster majlis anak kedah memaparkan wajahnya. Sanusi berkata pemilik premis telah memulangkan duit deposit penganjur majlis anak kedah di Selangor itu. Oleh kerana dewan itu digunakan oleh anak kedah dan poster dia pula poster Sanusi dipulangkan duit deposit. Selangor teruk betul Selangor bagi balik oi duit deposit. Kata Sanusi yang juga adun generi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Ikuti terus ulasan selepas ni. Salam sejahtera. Ini satu lagi pendedahan yang paling menarik. Sepanjang kempen pilihan raya kecil (PRK) KKB di Dewan Undangan Negeri KKB Selangor. Apabila baru-baru ini kontroversi tentang keputusan eh, keputusan ataupun Latar belakang status pendidikan calon Perikatan Nasional menjadi tular dalam media sosial. Ada yang tanya, wah begitu cepatnya mendapatkan sarjana ataupun master, kata ramai netizen. Bukan ramai orang yang boleh mendapat master hanya beberapa tahun. Ditambah pula uh, ianya amat amat mengelirukan kata netizen. Tapi yang lebih menarik lagi ialah selepas kontroversi tentang status pendidikan calon perikatan nasional itu satu perkara lagi telah berjaya dikorek, ditimbulkan, ditularkan oleh netizen. Itulah harus diingat sekarang netizen ini bak kata pepatah macam mahkamah yang tidak akan berhenti mengorek, menyiasat dan mendedahkan. Semua latar belakang sejarah yang pernah berlaku, yang telah berlaku dan bakal mungkin akan berlaku berjaya dikorek oleh ramai netizen. Sudah terbukti banyak kali netizen ini bukan uh, bukannya susah untuk menyiasat latar belakang seseorang pada waktu ini. Selepas kontroversi akademik, calon Perikatan Nasional pula berdepan lagi dengan kontroversi hutang. Aduh! Ini menjadi tanda tanya daripada netizen kata mereka adakah dengan pendedahan kontroversi hutang ini boleh menyebabkan uh, pencalonan status pencalonan uh, calon PN ini bakal dibatalkan ataupun dia akan tarik diri, saudara saudara sekalian dipetik daripada mycameo.net selepas kontroversi akademik calon perikatan nasional berdepan lagi dengan kontroversi hutang Pemuda PH mencabar calon pakatan, uh, perikatan nasional iaitu Khairul Azhari Saud untuk mengistiharkan aset dan liabilitinya. Susulan tular dakwaan dia menanggung hutang sebanyak 37363 dengan syarikat kredit Community. Ketua Penerangan Pemuda PH Amartan berkata, Khairul Azhari perlu membuat pengistiharan itu demi membersihkan namanya. Setelah kontroversi berkaitan kelayakan akademik, Khairul Azhari dikatakan pula berhutang dengan alung. Malah dia telah mengelakkan diri apabila ditanya media mengenai dakwaan ini. Menurut Mufti kelantan amalan meminjam daripada along adalah berdosa dan tindakannya mengelak daripada menjawab merupakan gambaran bagaimana dia akan melayani pertanyaan rakyat kuala kubu baru kelab justru kami mencabar beliau mendedahkan aset dan liabiliti untuk membersihkan namanya kata Amar dalam kenyataan hari ini. Beberapa hari lalu media melaporkan Kairul Azari mengelak untuk menjawab soalan itu ketika ditemui selepas satu ceramah PN di Batang Kali dekat Kuala Kubu Baru. Beliau menjawab no comment tiada komen terima kasih saya perlu ke lokasi lain katanya ketika itu seperti dipetik berita harian. Sebelum itu, kelayakan Akademi Khairul Azari dipertikai apabila dia didapati melanjutkan pengajian ke peringkat sarjana selepas memperoleh diploma pada tahun 2019. Bagaimanapun, University Malaysia Pahang Al Sultan Abdullah UMPSA menjelaskan dia memang memiliki sarjana eksekutif pengurusan perniagaan dari institusi pengajian tinggi berkenaan. Ketua Pegawai Operasi UMPSA Ahmad Johari Amoha dan berkata, Kairul Azhari melanjutkan pengajian melalui program profesional melalui UMPSA Advance dan menerima sarjananya pada Majlis Convocation 2021. Sekian untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam jedrar, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazili Unity Channel. Ini pendedahan paling menarik dipetik daripada mykmu.net yang kita terima yang kita dapatkan maklumat sumber yang kita dapat daripada mykmu.net amat menarik perhatian kita bahkan lebih daripada menarik perhatian ianya amat panas saudara-saudara sekalian manakan tidak panas ya bayangkan saja dengan tajuk luar biasa ini gagal hasut rakyat kempen Perikatan Nasional di PRK Kuala Kubu baru dijangka makin menggila. Nah, saudara-saudara sekalian, kempen Perikatan Nasional PN di PRK Dun Kuala Kubu baru akan semakin menggila. Kerana serangan disasarkan mereka kepada kerajaan perpaduan tidak berhasil, dakwa Amiruddin Syari. Pengerusi Pakatan Harapan PH Selangor berkata, Kempen pembangkang juga seperti berubah-ubah serta cuba memainkan sentimen membangkitkan kemarahan rakyat tanpa bukti dan fakta. Kalau jadi pembangkang tetapi bukan nak bangkang semua benda, lihat semua penamaan semasa sebelum penamaan calon. Kemudian selepas penamaan calon, kempen PN melompat-lompat. Agaknya suka lompat parti, kata beliau. Mula-mula kata nak kukar kerajaan, Kemudian nada berubah. Kata ekonomi Selangor dizalimi kerana keluarkan belanjawan defisit. Dia main sentimen tak guna data, katanya dalam ceramah mega perpaduan di Bandar Utama Batang Kali malam ini. Menteri Besar Selangor itu berkata, sebaliknya kerajaan perpaduan tampil dengan kempen berbeza, iaitu tawaran dan perancangan untuk pengundi Kuala Kubu Bahru. Jangkaan saya selepas mereka gagal Mereka akan makin menggila Sebab apa? Sebab mereka terpaksa menggila Mereka tak boleh move on, -on Daripada kesilapan mereka lakukan Mereka lah yang bertanggungjawab Mencipta ketidakstabilan politik Bila kita pulih pelaburan masuk kalau kestabilan ditunjukin ini, kita boleh bentang dasar perubahan tenaga dasar baru perindustrian besar dapat menarik pelaburan semikonduktor. Mereka tiada benda lain terpaksa adakan alasan katanya. Katanya lagi malah perikatan nasional juga ibarat gila talak apabila menyerang pihak mengadakan kerjasama dengan DAP seperti AMNO dan Pakatan Harapan PH. Barisan nasional dah dua tahun bersama DAP, tidak ada masalah pun perikatan nasional hala tuju tak tetap nak pergi mana tak tahu dia tahu ambil kesempatan curi orang sini nak bentuk kerajaan itu timbulkan ketidakstabilan hasilkan negara tak makmur dan wujudkan krisis sedangkan kita 18 parti bergabung untuk pastikan kestabilan kekal orang boleh buat kerja bekalan pulih ekonomi kita tarik inilah masa yang masa depan rakyat sekarang katanya. Dalam majlis yang sama juga Presiden Amanah Muhammad Sabu berkata, kenaikan gaji penjawat awam yang diumumkan Perdana Menteri Anwar Ibrahim bukti kejayaan kerajaan dalam tempo dua tahun memerintah. Katanya lagi, banyak lagi pengumuman, lebih banyak pengumuman akan dibuat pentadbiran kerajaan yang berbaki lebih tiga tahun lagi Ini kejayaan awal Kejayaan lain akan mendatang Tiga setengah tahun menjelang pilihan raya kita akan umum Kejayaan dari semasa ke semasa demi faedah rakyat Katanya lagi Saudara-saudara sekalian Amat menarik um, Pendedahan kali ini Kerana gagal hasut rakyat Kempen berikatan nasional di PRK Kuala Kubu Baru dijangka akan makin menggila. Tiada peluang, musnah harapan, tiada peluang lagi untuk perikatan nasional Mahu merebut kerusi KKB ini. Hal ini kerana telah diterangkan sebentar tadi. Ikuti terus ulasan selepas ini yang lebih menarik lagi. Salam Jetra. Laporan kali ini, ulasan kali ini dijamin menyengat, dijamin Uh, masuk akal dan dijamin anda akan tertarik dan tolong saya supaya ramai orang bukan saja tergelak, bukan saja menitis air mata, bukannya sedih menitis air mata, tapi menitis air mata kerana terharu dan rasa sebak dengan pendedahan ini. Lucunya sampai boleh mengalirkan air mata. Tak percaya? Ah, ikuti terus ulasan ini yang dipetik dari para harapan Delhi ditulis oleh Norman Rizwan. Saudara-saudara sekalian, ini disenaraikan oleh beliau iaitu Norman Rizwan. Ini disenaraikan senarai kempen perikatan nasional di KKB selama seminggu. Semuanya isu kedai kopi. Ha, tak percaya? Ikuti terus ulasan ini, terbukti. Selepas seminggu kempen PRK itu, Semuanya yang dinyatakan oleh Perikatan Nasional adalah isu-isu yang bermain di kedai kopi yang tidak berguna langsung, menurut Norman Redzuan. Apa yang ingin dibawa Perikatan Nasional untuk warga Kuala Kubu Bharu? Persoalan ini sangat penting. Apa yang ditawarkan oleh Perikatan Nasional di Kuala Kubu Bharu bagi menumbangkan kerajaan? pakatan harapan ataupun mau merebut kerusi tersebut kegilaan apa pembangkang main isu kedai kopi <laughs> kegilaan apa pembangkang main isu kedai kopi dah seminggu waktu berkempen saya mendapatkan maklumat dari staf dan rakan-rakan yang turun mengikuti perkembangan berkempen di Kuala Kubu Bharu Selain itu, saya mengikut rapat di media sosial kempen KKB Sama ada di pihak kerajaan maupun pembangkang Banyak sangat dalam jangkaan saya menjadi kenyataan Atau dengan kata lain, ramalanku tepat belaka Lawak pertama, saban pilihan raya Jika kita menang, kita akan menjadi kerajaan di mana lanskap politik negara akan berubah. Ini lawak pertama yang menjadi modal kampanye Perikatan Nasional sudah saban kali berulang-ulang digunakan naratif ini. Kalau kita menang, kita akan jadi kerajaan yang akan mengubah lanskap politik negara. Itu kata-kata Perikatan Nasional setiap kali kampanye berlaku. Tapi yang menjadi pertanyaan daripada celah mana? Perikatan Nasional boleh menjadi kerajaan dengan hanya menang satu Dewan Undangan Negeri. Satu Dewan Undangan Negeri. Ha. Mentang-mentanglah penyokong mereka, yaitu Walaun. Dia punya gebang macam penyokong dia tak pergi sekolah dibuatnya. Kemudian timbul isu kontroversi apabila Ketua Penerangan PAS bertanya pula mengenai taraf pendidikan calon Pakatan Harapan PH. Bila ditunjuk keputusan semua E, eh, terdiam dan diri sendiri berasa malu. Apa jenis kebodohan meminta keputusan SPM itu? Maka <laughs> netizen kata, cuba nak menjerat musuh, tapi jerat tersangkut di leher sendiri, kata netizen. Tak cukup dengan itu, diungkit pula bahawa calon PH sekolah banukuler apa kena mengena dengan sekolah itu sedangkan pemimpin PAS anak pemimpin PAS malah dikatakan cucu presiden PAS juga dihantar di sekolah vernikular seperti dijangka isu perkauman pilihlah Melayu jangan pilih calon Cina itu pun jadi isu kedai kopi modal kedai kopi perikatan nasional isu perkauman. Pilih Melayu jangan pilih ci calon Cina. Sedangkan mereka pada pilihan raya umum lalu meletakkan calon Cina gerakan di 30 kerusi parlimen. Perikatan Nasional pun ada calon Cina daripada parti gerakan bahkan melibatkan 30 kerusi parlimen. Malah calon mereka ada cakap Melayu pun tak berapa nak lepas. Mereka boleh pilih calon Cina, orang lain tak boleh. Nah, inilah sikap yang sering kali dicanang-canangkan oleh penyokong atau selalu dilaungkan oleh penyokong, disindir oleh penyokong Pakatan Harapan kepada Perikatan Nasional iaitu Walaun. Kata penyokong Perik Pakatan Harapan, kalau kamu buat boleh, tapi orang lain buat tak boleh. Ah, itu selalu dimainkan. Kemudian, Dimainkan isu Papa Gomo ditahan polis Kononnya bertapak kejamnya Anwar Ibrahim Sedangkan apa kena mengenak dengan Anwar Ibrahim? Papa Gomo yang menghina yang dipertuan agong Perdana Menteri yang dipersalahkan Aduh, gila punya cara kempen kata uh, Norman Saudara-saudara sekalian Bercakap tentang Papa Gomo Ramai netizen yang kata, mereka kata siapa Papa Gomo ni? Tiba-tiba muncul, tiba-tiba pula macam jadi hero. Sedangkan beliau bukan pengamal undang-undang, uh, jauh sekali negarawan. Tapi mereka pula mau dibanding-bandingkan dengan Anwar Ibrahim. Lagi satu, Papa Gomo bercakap boleh dipercayai pula oleh para walaun. Sedangkan untuk makluman Anda semua, Papa Gomo tiada latar belakang undang-undang. Tapi dia bercakap seakan-akan dia tahu semua undang-undang yang ada di Malaysia. Ah, gila punya cara kempen ini, kata Norman Rizwan. Calon perpaduan pakai selendang dijadikan isu kononnya hendak menipu orang Melayu. Orang Cina kamu takbir, walaun sahut takbir, itu okey pula kata Rez, uh, Norman Rizwan maaf cakap apakah kebengangan ini sangat kempen PN ni tak boleh ke jaga sikit maruah pengikut kamu tu janganlah diperbodohkan mereka sebegitu rupa tulis beliau akhirnya saya melihat jika PN menang apa mereka nak buat untuk penduduk Kuala Kubu Bahru Hendak janji bulan dan bintang, mereka bukan kerajaan. Sukar mendapat peruntukan dari kerajaan negeri. Jadi, kempen mereka pasal kelulusan SPM, Melayu Cina, Papago, Hina Agong, konon menang PN jadi kerajaan, isu pakai tudung. Betul-betul. Mereka buat walaun pemikiran IQ bawah 50%. Sebab kempen mereka betul-betul nak perbodohkan rakyat. Datang pula Noh Omar cerita pasal apa dia buat masa dia jadi timbalan menteri dalam negeri. Ingatkan nak beri cadangan-cadangan atau manifesto terbaik untuk penduduk KKB. Sebab itu, saya katakan, pembangkang main isu kedai kopi. Sebab itu pagi ini saya menulis ala santai kedai kopi. Nak kempen style PH jadi pembangkang tak boleh sebab PH tak makan rasuah. Jadi fitnah dan mainkan isu perkauman sajalah modal pembangkang sekarang ini. Dulu, Inggris yang suka perbodohkan orang Melayu. Zaman lah ini, bangsa saya sendiri memperbodohkan bangsa Melayu, kata Norman. Kita mahu perpaduan rakyat Malaysia, tapi mereka mahukan perpecahan. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.